Bekas Ketua Juruti Kebangsaan Datuk K. Raja Gopal menyokong tindakan Liga Bola Sepak Malaysia MFL menghantar rayuan kepada Majlis Keselamatan Negara MKN untuk meneruskan baki saingan Piala Malaysia 2020. Ini kerana kejohanan berkenaan semakin hampir ke penghujung dan kini memasuki peringkat suku akhir. Tambahnya, semua pemain dan pegawai pasukan bertanding juga dilihat telah mematuhi sepenuhnya prosedur operasi standar SOP ditetapkan MKN. Semua perlawanan berjalan dengan baik. Tidak ada, boleh katakan, perkara-perkara yang kita dengar bahawa ada pegawai dan pemain yang test positif. So itulah pandangan saya. Kalau boleh, habiskan secepat mungkin. Bagaimanapun, pengendali berusia 62 tahun itu akur andainya MKN tetap dengan keputusan menangguhkan baki saingan bagi keselamatan semua pihak. Terdahulu, MFM mengemukakan rayuan kepada MKN bagi mempertimbangkan semula keputusan menangguhkan baki saingan Piala Malaysia musim ini.